Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullahi azza wa jalla wa khairal hadiy hadiy sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa bisanadil muttasili ila hazal imamil muhaddis rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatihi fid darain amin Allahumma zakirna ma nasina wa'allimna ma jahilna warzuqna uluman yanfa'una rabbi zidna ilman nafi'a wa fahman mustaqiman wa hidayatan lissawab Allahumma waffiqna li isabatis sawab bi rahmatika ya arhamar rahimin wa an abi hurairah radhiyallahu anhu sitra wa an ibn umar radhiyallahu anhuma dan diriwayatkan daripada Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma an ibni wa umar qala berkata iyo ya Abdullah ibni umar ya kata ramaktun nabiyya sallallahu alaihi wasallam syahrah yaqra'u fir rak'ataini qabla al-fajri ramaktu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam syahra telah memperhatilah oleh aku akan nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam masa sebulan. Tengok sobat ni nak ayat tahalusi dia. Dia atas pemerhatian kelakuan-kelakuan yang terbaik daripada Nabi dan segala perbuatan yang terbaik pada Nabi. Sebulan dia kata dia duk perhati. Tu. Duk perhati buku gapo eh? Duk perhati buku ni weh. Nabi ni setelah dia semaya sunat fajar tu. Setelah dia semaya sunat subuh dua rakaat dia baca berapa? Lepas daripada Fatihah rakaat pertama dia baca apa? Lepas pada Fatihah rakaat yang kedua dia baca apa? Kata Abdullah bin Umar, aku duk perhatinya di dalam masa sebulan. Tu. Dia kata wal muradu bihi at-tafahhusu wat-tatabbu'. Nah, perhati serta duk duk ikut serta dan duk periksa tengok. Tu perhatilah kita bermakna ramak tu makna perhati. Sebulan tu dia duk perhatinya didapati yaqra'u fir rak'ataini qabla al-fajri membacalah ia Nabi pada dua rakaat sebelum daripada fajar yang dimaksudnya ialah dua rakaat sunat subuh
Nabi bacanya kul ya ayyuhal kafirun. Terlepas daripada Fatihah bagi rakaat pertama. Wa kul huwallahu ahad dan kul huwallahu ahad ini lepas daripada Fatihah rakaat yang kedua. Tu. Nah, sebulan aku duk perhati tu, ayo duk baca ni. Nana hari. Nah, tapi dalam keadaan begitu pun ada juga dia seliat ayat tu. Amanna billahi wa ma unzila ilaina. Sebuah riwayat bawah ni. Jadi makna kan? Maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bi berapa ketika ya baca hak kita mengaji bawah ni. Nah, bi berapa ketika lain pula ya baca hak Abdullah ibni Umar ada ayat ni. Nah, bukan kata ya baca ayat hak mengaji bawah ni semata-mata tak ada halih hak lain. Tak. Nah, bukan kata ya baca kuliah dengan kul huwallah semua tak ada halih hak lain. Tak juga. Haa, tu. Maka buku ni lah kita jangan we jadi satu hal we. Nah, maknanya kita jangan hidup surah kata oh, Nabi kita sewaktu dia semai sunat fajar ni, sewaktu dia semai sunat subuh ni, dia baca kul ya dengan kul huwallah je. Hak lain tak baca. Kena juga kalau kita surah ambil hadis ni. Nah, betul. Sahabat Abdullah ibn Umar kata sebulan aja duk perhati Nabi duk baca lagu tu. Lepas tu kalau kita pergi pada hak kita mengaji minggu lepas ni pula, nah, Abdullah ibn Abbas kata Nabi kita ni sewaktu dia semai sunat fajar dia baca ayat qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Tak ada dah baca tu je. Jangan surah gitu. Nah, hanya kita kena surah katakan lah. Bahasanya Nabi tu ia baca ayat qulu amanna billah ahyanan bi berapa ketika ia baca hak tu. Nah, lepas tu pula ia mari muka ia lama duk semaya ke umur ia 63 tahun ni. Mari pula ia baca qul ya ayyuhal kafirun dan rakaat pertama. Dia baca pula kul huwallahu ahad rakaat ayat kedua. Bacalah kutu tu pula ahyanan bi berapa ketika. Ayat itu baru tak balas dengan orang. Nah, mengajar lagu tu baru tak kelahi dengan orang. Nah gitu. Sebab ada hadis belaka ke. Lah tu. Hatulah ya kata yaqra'u fir raq'ataini qabla al-fajri. Membacalah ya Nabi pada dua rakaat sebelum fajar. Dua rakaat sebelum fajar ni bukan dia fajar nung ni. Leh. Kali itu kita kena takdir gini sikit eh. Yaqra'u fir raq'ataini qabla al-fajri, yani ay qabla salatil fajri. Membacalah ia Nabi itu pada dua rakaat sebelum fajar, yani sebelum daripada semaya fajar. Yang dikandaki dengan semaya fajar itu semaya apa? Ay wa hiya salatu subhi, ialah semaya subuh. Itu lama pelin pula tu. Qabla al-fajri itu semaya mana pula? Itu dia. Buat gitu. Takdir kita nampak. Membacalah ia Nabi itu pada dua rakaat sebelum fajar, yakni sebelum daripada semaya fajar. Mana semaya fajar? Ya ni semaya subuh telah. Ya nama ya banyak tu ke. Semaya subuh, semaya fajar. Jelah tu. Agak ar-raq'ataini qablahu tu ke apa? Ya telah semaya sunat subuh ataupun semaya sunat fajar.
tu. Ha, tu ya baca dua-dua ayat ni. Enggak, kita tak ingat ayat hak bau ni. Hak kita mengaji pun ni amanna tu kita tak ingat cari pun payah temu kita ni. Ha, baca ni. Baca ni. Qul ya ayyuhal kafirun. Rekaat yang pertama. Qul huwallahu ahad. Rekaat yang kedua. Dah. Apa tu ya ada satu riwayat lain lagi. Weh. Ha, seperti disebutkan di dalam I'anatul Talibi. Ia kata ayat lainnya ia baca gini. Ia baca rekaat ayat pertama alam nasyrah. Ia baca rekaat ayat kedua alam tarakai. Tu. Tua kita tu orang lapah deh. Doa seingat sikit-sikit. Nah, mangsalla raka'atayil fajri faqara'a alam wa alam lam yusib zalikal yawmu alam au kamaka. Ia kata siapa-siapa dia semaya sunat fajar dua rakaat, patu dia bacanya alam wa alam. Makna kena baca alam wa alam. Rakaat pertama ia baca alam nasyrah. Rekaat yang kedua ia baca alam tarakai. Ia kata kalulah dia buat lagu tu, lam yusib zalikal yauma alam. Nas saya tiada mengenalah akan orang tu pada hari tu oleh kesusahan dan kesakitan dan kepicikan. Ha tu ada sengah riwayat kata gitu. Nabi baca hak tu, yakni ahyanan setengah ketika ya baca hak tu. Nah. Ha, baik. Dan Imam Nawawi kata, kalulah kita baca kuliah baca qul huwallah. Mana kita tak beramal dengan riwayat sana. Nah. Kalau kita baca qulu amanna, kita baca amanna billahi wa syahad bi anna muslimun, mana kita tak beramal dengan riwayat hak ni. Nampak tak dah? Ha, kalau kita baca hak tu saja, mana kita potong hak ni. Kalau kita baca hak ni saja, kita potong hak ni. Maka Imam Nawawi kata, untuk kita nak beramal pada semua riwayat hadis ni, boleh kita capur. Kita capur boleh. Itu dia. Boleh kita capur. Capur apa tu? Supaya nak berhasil bagi kita, al-a'malu bikullim minar riwayat. Supaya nak berhasil bagi kita tu boleh beramal dengan tiak-tiak daripada segala riwayat sana. Ha, kok kita buat kan? Rekaat pertama kita baca qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina hingga akhir. Lepas pada sub situ, ha, kita baca pula alam nasyrah laka sadrak hingga akhir. Lepas pada surah tu kita baca pula qul ya ayyuhal kafirun hingga akhir. Rokok. Ha tu. Mari ke ayat kedua pula. Ha, lepas pada Fatihah kita baca amanna billahi wa syahada bi anna muslimun hingga akhir. Lepas tu baca alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil hingga akhir. Lepas tu baca qul huwallahu ahad hingga akhir. Dia kata kalaulah kita buat lagu tu, masuklah di dalam kata kita ni orang yang beramal bi kullir riwayati, dengan semua riwayat daripada hadis Nabi. Ha tu Imam Nawawi duk bahas dalam azkar, dia kata harus kita capur buat lagu tu supaya hasil bagi kita tu beramal dengan tiap-tiap riwayat hadis. Nampak? Ha tu, kena wayak lagu tu, wayak lagu tu. Jadi wayak kata, ha, kau baca kuliah tak ada.
Hak baca kul huwallah tak ada, ada baca alam nasrah dengan alam tarakai je. Ha tu je buat lagu tu tak leh. Tak leh buat kerja lagu tu. Ha ingat eh. Ha be. Rawahu Tirmizi telah meriwayatlah akan itu hadis oleh Imam At-Tirmizi. Ha tu dah ada yang bahas le syarah we masya-Allah. Nanti kita nak baca. Wa qala dan berkata ya Tirmizi hadisun hasanun hazal hadis hadisun hasanun. Ia ta'liq di dalam syarah dia, dia kata qalal ashab. Ha tu. Telah berkatalah oleh ashab, galiknya bila dia itlak kata ashab, muraknya al-ashabus syafi'i. Iaitulah segala anak-anak murid bagi Imam Syafi'i, hak dikira sebagai gerda dalam mazhab dia. Ia katakan, ha, dengan boleh. Fayusannul jam'u baina zalika kulli. Maka disunatkan bagi kita hak nak buat amal belaka ni disunatkan akan hipun di antara sekaliannya semua. Nah, sunat kita hipun belaka. Hipun apa tu? Supaya hasil bagi kita tu boleh beramal dengan tiap-tiap riwayat dia. Gak kita hipun di balas mana? Dia kata bi ayatiya fil ula bi ayatil baqarah dengan bawa membaca dengan bawa mendata ia sore yakni membaca ia sore pada rakaat yang pertama dengan ayat hak yang sebut dalam suratul baqarah. Apa tu? Itu sebagai kita nak beramal dengan riwayat daripada Abdullah bin Abbas. Tak gitu? Ha gitu. Ha. Lepas tu wa bi qul ya ayyuhal kafirun dan kita baca pula di dalam rakaat pertama. Bukan rakaat yang kedua. Baca di rakaat pertama juga qul ya ayyuhal kafirun hingga akhir. Apa tu? Untuk kita nak beramal dengan riwayat bagi Abi Hurairah dan Abdullah Ibni Umar. Nampak ya ayat lagi tu? Ha, tambah selagi hak sebut dalam i'anah pula. Kita baca pula. Alam nashrah laka sadarak. Apa tu? Supaya kita nak beramal dengan dengan riwayat tu. Ha, tiga boleh kita. Nah, ha, tu. Wa fisaniyati. Dan kita baca pula di rakaat ayat kedua pula bi ayatil baqarah dengan ayat yang ada dalam suratul baqarah sebagaimana riwayat Abdullah ibn Abbas wa qul huwallahu ahad dan kita baca pula dengan qul huwallahu ahad sebagaimana riwayat bagi Abi Hurairah dan Abdullah ibn Umar. Dia panggil boleh buat amal belaka tu. Ha, lepas tu tak muasa laginya. Baca alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Hingga akhir, untuk kita beramal dengan dengan riwayat sana. Haa, gitu. Lepas tu, ah, sudah dah lah dah. Jadi duk kutip baca untuk nak buat amal dengan dua tiga riwayat tu tu tak jadi rengeh, tak jadi rekah dalam semaya sunat wajar tu. Sedekah ya duk ayat buat ni kata Nabi kita tu semaya dengan syarikah rekah. Jadi kalau duk buat lagu tu tu jadi tak ada mana rekah, tak ada mana takfih lagu tu. Ia jawab kata wala yunafi zalika takhfifuhum. Dan tiada belawelah dan tiada menafilah oleh demikian itu akan demikian itu oleh takhfifuhum oleh merengekkan dan meringkaskan akan kedua-duanya dua rakaat. Nah,
Jadi kita buat sekadar sakni tu, ia panggil duduk di dalam baku rekah lagi. Tak masuk dalam panjang lagi. Sebab apa? Li'annahu nisbi. Kerana bahasanya takhfif ni, amrun nisbiyun, pekerja hak bahasa nisbah. Ha, ketidak? Jadi, kita bacanya tiga bahasa. Ayat dalam surah Ali Imran kita baca. Apa ni? Ayat dalam suratul Baqarah kita baca. Alam nasyrah kita baca. Kuliah kita baca. Supaya juga rekaan ayat kedua. Nah, ayat dalam suratul Baqarah pun kita baca. Alam tarakai pun kita baca. Qul huwallah pun kita baca. Dia kata jadi panjang lagu tu. Jadi panjang, sedekah semaya sunat fajar ni dibinakan dia dah atas rengeh dah rekah. Ia jawab kata tak. Tak jadi panjang. Nah, tak jadi panjang lagi. Kerana apa? Kerana perkataan rengkah-rengkah ni ia panggil perkataan yang kita kena pergi pegu dengan muka lain. Dia jawab itu. Nah, perkataan itu tu takfih-takfih dia panggil nisbiyun. Gapa dia nisbiyun? Yang kita kena pergi adu dengan muka lain. Ha, itu dia. Hey, adu dengan muka lain ke mana? Nisbah kata kalulah kita semaya sunat fajar, kita baca qira'ah itu sepipi. Pergi pegu dengan hak ni ni. Hak ni masuk le rekah ke masuk le tak rekah weh. Ya jawab atau masih duduk di dalam pengertian rekah lagi bila pergi pegu dengan hak nu. Yesus ya kialah tu. Ha supaya juga rekah ayat kedua. Baca tiga-tiga perkara sani tu, dia kata tak jadi ternafi rekah. Dia panggil rekah lagi. Pasal apa? Kerana rekah-rekah ni amrun nisbiyun, kita kena pergi pegu dengan benda yang panjang pada tu. Bila kita pergi pegu dengan baca Quran semuka, mari adu dengan hak ni. Hak ni duduk di dalam kata rekah lagi. Tadi ya. Wa hadza takhfifun bin nisbati ila salatil mutawwalah. Yalah dah. Dan bermula ini ni ia panggil rengkah lagi dengan nisbah kepada semaya hak yang dipanjangkan dia. Tak apa. Dok masuklah rengkah lagi. Itulah boleh kita buat amal. Nah, baca tiga selalu. Jadi termasuk dalam kata kita ni wa amma bi kulli minar riwayati. Babustihba bilidrija'i ba'da raq'atayil fajri ala jambihil aiman wal hassi alaihi sawa'un kana tahajjada billaili amla. Baca gitu dak tu? Ya. Babul istihbabi litija'i. Ini suatu bab pada menyebutkan hadis-hadis yang menunjuk di atas sunat ittija'. Ha, ittija' ni wak lagu mana? Iaitulah kita tidur di atas lamu kanih. Dia panggil ittija'. Kalau kita sini ke, ia panggil tidur pala kehilir. Tidur pala hadap hilir, kaki hadap hulu. Ittija' tu bila? Ba'da raq'atayil fajri, kemudian daripada kita semaya dua rakaat sunat fajar. Yani lepas daripada kita semaya sunat subuh dua rakaat, maka syarat subuh kita tu ittija'. Ittija' tu buat lagu mana? Tidur di atas lamung kanan. Berbaring, asal mana ittija' tu berbaring, ala jambihil aimani, di atas lambungnya ye kanih.
Itu dia. Wani dakwah. Maknanya bila kita sudah sembahyang sunat fajar 2 rakaat, maka kita pubah lambung. Ha, pubah seluruh turun, palah dak hilir, kaki dak hulu. Tidur. Tidur tak lama kan. Tidur, tidur, tidur jenerong ke hatu. Jatuh air sembahyang. Ah, terlupa buat kitab pun ni. Dah, dah jangan usah patang tu lah. Jangan usah patang tu. Itu dia. Walhasi alaihi. Dan atas pada kata istihbak ni. Babulhasi alaihi. Dan menyungguh-nyungguh oleh syarak. Dan menekat oleh syarak. Alaihi di atasnya, di atas alitija'il mazkur tadi. Mana syarak tekan benar, so kita buat lagu tu. Lepas pada kita semaya sunat subuh dua rakaat, kita perubah ni, perubah lambungkan, lambungkan kita. Ha, tu, tidur. Tidur palah dah hilir, kaki dah hulu. Tu dia. Buat apa lagu tu Wa apa lagu tu? Ia kata di dalam syarah liyatazakkara bizalika daj'atahu fil qabri. Ha, tengok. Tujuan nak suhuat lagu tu tu supaya jadi peringatan bagi kita, kata kita ni semasa kita mati esok, orang kita kita ni kubur lagu tu dah. Ha, tu. Kita tidur di atas lamu kane serta kita karam mari aku ni bila nyawa kusuk tahniah ni orang be aku buku-buku-buku akan putih sudah syak kita aku ni kubur hatta upodok lagu ni dah ni ha tu tujuan buat lagu tu tu nak suruh ingat di situ. Bila kita ingat di situ, fayahmiluhu zalika alal khusyuk, maka perbuatan lagu itulah yang kata boleh menanggungkan dan boleh menekankan akal kita ni di atas khusyuk kita dalam semayah. Nampak tak? Jadi kena duduk hajuk belah-belah. Ya banyak. Banyak hak tu hajak. Tuhan hajar kita untuk belajar benda hak-hak lepas mati tu. Supaya kita tak urus haji tu. Kita pergi buat haji tu. Haji ni kalau kita kira satu persatu amalan dia tu, seolah kata pelan hak akhirat dah. Mula-mula hidup di Arafah, hidup pada mahsyar. Nah, apa tu lepas pada Arafah, mari Muzdalifah. Ha, hidup di apa di Sirat misalnya. Ha, tu. Jadi perbuatan lagu tu tu ia panggil menggambarkan kelakuan kita selepas dah kita mati. Ha, supaya juga hak ni. Dia kata, lepas pada kita semaya sunat fajar dua rakaat, ha, kita perubah lambung kane turun talata. Nah, sambil-sambil kita ingat kata, aku ni bila nyawa aku habis tahniah ni dah. Ha, lagu ni lah aku duduk dalam kubur. Apa ni dah ni? Ha, tu. Nah. Lepas tu dia kata perbuatan lagu tu tu boleh membawakan kita ni. Ha, di atas khusyuk, di atas melakukan khusyuk di dalam semaya. Allazi huwa lubbul ibadah. Yang ialah hati bagi ibadat dalam semaya. Weh. Soal yang selaginya, kalau kita nak tidur di atas lama kanan tu tak boleh. Ini kita nak pubah atas lama ni tak boleh ni. Jadi bisu sini ke. Nampaklah tu. Boleh tak kita pubah atas lama kiri? Dia kata, fa'ing ta'azzarul aimana fal'aisaru. Tu. Sekiranya kalau seorang tu teruzur, nak perubah tubuh dia tu di atas lama kanan tak boleh. Fal aisaru, maka boleh juga dia perubah di atas lambung kiri. Boleh? Nah, artinya dia perubah pala hadap hulu, kaki hadap hilir.
Boleh. Li'annal maisur la yaskutu bil maksur. Itu kaedah dia. Jadi benda hak yang kita ada kemudahan setara mana, ha, kita buat keadaan tu. Nah, hak nun awak tak boleh jadi bisu ni, jadi bisu sini. Nah, ada jadi mata ikan sini nak berubah lah mana sakit. Ha, kita berubah tak lama kiri. Tak apa, hasil fadilat juga. Itu dia. Sawa'un kana tahajjada billaili amla. Sama saja adalah ia al-ittija' tadi. Kok. Tak kena tuan-tuan mengelik situ tu. Sawa'un kana. Sama saja adalah ia seorang yang semaya tu. Ia ditutupkan dia perubah lambung dia dah tak lama kanan tu. Tahajjada billaili amla. Mengerija tahajjud ia di waktu malam amla atau tidak. Ha, barangkali ada kali ni. Ada ulama kata, hak suruh buat lagu tu nisbah pada orang hak semaya tahajjud. Ada pun hak orang semaya sunat subuh tak ada kena duk buat lagu tu. Imam Nawawi kata tak betul lagu tu. Tak betul. Nah. Tak ada kira. Sama saja dia tu semaya tahajjud ke tidak semaya tahajjud, dia bangun-bangun tu untuk semaya sunat subuh je. Ha, lepas pada dia wisalah sunat subuh dua rakaat, maka sunat dia perboh lambung kanan dia tu turun latar. Itu dia weh. Buat apa tu saat ni? Dia kata liya tazakkara bizalika daja'atahu fil qabri. Tujuannya anak kara mari kata kelakuan kita seketika duduk dalam kubur adalah ni. Gitu dia weh. Lepas tu kalanya pergi jenerah weh. Kita tok pala suta. Nah, khabar-khabar ha, dia mau komak lah. Dia mau komak subuh. Boleh jadi deh. Kalau kita tuel teh dah teh. Jaga-jaga ha, orang komak subuh dah lah. Tak apa, bangun baik semaya lain. Bangun baik semaya lain. Tapi hak yang nak sini tu bukan tidur sampai ke jenera dak ni. Bukan tidur siapa ke jenera tak khabar apa haci batal wuduk tu dak lah. Cuma kita tidur tu masih tua tu duk jaga. Lama mana kita tu dalam 10 minit lah. 10 minit tu pun lama lah. Kita tu dalam 5 minit pada lah tu. Tidur suta kak apa tu bangun. Gitu. Habis. Mana hadis dia eh? Oh kata dia. Apa yang dia bahas dalam tu? Qala Asy-Syafi'i tata'adda sunnatu bi kulli ma yahsulu bihi al-faslu min mashyin wa kalamin wa ghairi. Jadi ya duk kecek betul ni sikit weh. Ya duk kecek betul kata. Hak ya kata sawa unka natahajjada billaili amla tu. Nah. Sama saja dia tu sudah buat tahajud di waktu malam ke atau tidak, yakni tidak semaya tahajud di waktu malam. Kait itu atas muktada tu dia kata wa alaihi faqila faidatuha al faslu baina raq'atayil fajri wa salati subhi. Nisbah pada orang hak semaya tahajud.
Ha, jadi kalau tujuan dia buat saat ni tu, tujuan dia buat lagu tu tu supaya nak we hasil, nak we nampak kata ada ada perbatasan dia antara semai tahajud dengan semai sunat subuh. Ha, gitu dia we. Hai kau ana. Wa alaihi fala yataqayyadu bil aiman wa qala Syafi'i tata'adda sunnatu bi kulli ma yahsulu bihil faslu min masyin wa kalamin wa ghairi. Jadi bila kita sudah semaya sunat fajar, bila kita sudah semaya tahajud, ah maka kita tidur sutah. Ha sat ni. Sudah kita tu tidur sudah siap, ha patutlah baru bangun kita ke bak lama naik, ha semaya pula sunat subuh. Nah, jadi di antara tahajud dengan subuh tu ia panggil sudah hasil perceraian. Hak belum pada kita perubah lambung turun lata tu, ha hak tu semaya tahajud. Nah, ada pun hak kita buat lepas dah tu, ha hak tu ia panggil semaya fajar. Ah tu. Ya dah bahas hak-hak ni, hak ya kita mi kata sawa ungkana tu. Ada pohon ilak tadi tu suku mari tu. Liyatazakkar bi zalika daj'atahu fil qabri. Hak tu mudah. Jadi lepas pada kita semai sunat subuh, ha kita perbah lambung kita turun di atas lata. Kau ada kata 5 minit ke 7 minit, lepas tu kita sambil-sambil kita duduk kara mari, aku ni bila suk habis umur ku tahniyo isak-isak ni dah, ha orang kita kulai kubur aku ni dah ni. Ha, jadi perbuatan lagu tu tu dia kata boleh menekankan kita, boleh mengheretkan kita untuk hasil sifat khusyuk di dalam semaya. Ha gitu. Ha habis itu. Mana hadis dia? An Aisyah radhiyallahu anha qalat, diriwayatkan daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Qalat berkata iya Aisyah. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam iza salla rak'atayil fajri. Salah fa mati kita tu. Apabila selesai ia Nabi dan sudah ia Nabi daripada semaya dua rakaat fajar. Mana dia dua rakaat fajar? Yani dua rakaat subuh. Sunat dua rakaat subuh tu. Bukan dua rakaat fajar ni, dua rakaat subuh dah tak kena. Iza salla rak'atayil fajri. Apabila semayalah ya Nabi dua rakaat fajar. Ya ini dua rakaat sunat subuh. Tu. Bila dia sudah semaya dua rakaat sunat subuh, ittaja'a ala syikkihil aimani, berbaringlah ia Nabi di atas lambungnya ia kanih. Ia perubah tubuh ia turun di atas lambung kanih, dada agak hadap belak, kepala hadap hilir, kaki hadap hulu. Ia buat lagu tu. Lama mana yang buat lagu tu? Tak lama tu. Nah, tak lama lah. Tetap dalam 5 minit, sudah dah tu. Bangun. Aywazalika li syarafihi wali annaha hayatul insani fil qabri fayatazakkaru bizalika fatahmiluhu alal khusyuk. Supaya tak ni tu. Nah. Dia suka tok di atas lambung kane, kerana lambung kane inilah lambung hok paling melio, dia kata.
Lagi pula dari kerana perbuatan lagu tu tu sebagai nak menggambarkan seketika kita duduk di dalam kubur esok. Tu buat kita. Rawahul Bukhari telah meriwayat akan dia akan itu hadis oleh Imam Al-Bukhari. Nah. Tapi jangan sampai kecenderungalah. Jangan kita tidur lama sangat sampai kecenderung tu. Ha tu tak ada suruh. Wa anha qalat dan diriwayatkan daripadanya. Dan diriwayatkan daripadanya, yakni daripada Siti Aisyah lagi. Qalat berkata ia Siti Aisyah, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi ma baina an yafrugha min salatil isya ila al fajr. Ha tengok semayalah ia Nabi. Di mana Nabi semaya tu? Fima baina an yafrugha min salatil isya, pada barang yakni pada masa yang di antara selesai daripada semaya isya ilal fajri hingga sapa pada subuh. Deh yakni Nabi kita semaya di masa hak lepas semaya isya sapa subuh deh. Ha tu celah tu. Celah tu tu ya bukan atas hubung lepas semaya isya semaya terus ki sampai subuh bukan kita dak. Ya tidur dulu ke. Nah, apa tu bo tidur we jadi kenyang sikit. Ah ya bangun semaya. Ha tu. Celah tu lah. Ya semaya tu berapa rakaat? Ihda asyarata rakaatan. 11 rakaat ya semaya. Ha tu. Ya semayanya 11 rakaat. Nah. Wa fi riwayat wa ja'a anha fi riwayatin ukhra maka na yazidu fi Ramadan wa la ghairi ala 11 rakaatan. Ha tu. Ya kata Nabi kita ni dia tidak melebih dan dia tidak tambah semaya dia tidak atas 11 rakaat ni sama ada dalam bulan Ramadan ke ataupun lain pada bulan Ramadan. Ya semaya 11 rakaat tu. Nah. Ha semaya apa tu? Ha semaya hak yang dia buat dalam bentuk ke qiyamul laili. 11 rakaat tu. Nah. Bila dia buat cukup, bila dia buat 11 rakaat ni, dia buat dalam bentuk ke mana? Yusallimu baina kulli rakaataini. Memberi salamlah ia Nabi di antara tiap-tiap daripada dua rakaat. Bo boleh dua rakaat awi saleh. Bo boleh dua rakaat awi saleh. Nah. Ha tu. Jadi 5 kali saleh 10 rakaat. Patu hak so lagi hak yang ke sebelah tu wa yutiru bi wahidatin wa yutiru bi wahidah dan membuat witilah ia Nabi dengan serkaat hak akhir. Nah. Ha jadi bolehnya 11 rakaat. Ha tu. Sudah-sudah dia semaya 11 rakaat tu. Lewat dah tu. Nah. Hujung-hujung bagi waktu isya dah tu. Tak ya nanti suta. Fa iza sakatal muazzinu min salatil fajri. Kok ana pula ni.
Maka apabila diamlah oleh tukebe daripada semaya fajar, watabayyana lahul fajru waja'ahul muazzinu qama faraka'a rak'ataini khafifataini thumma taja'a ala shikkihil aiman hatta ya'tiyahul muazzinu lil iqamah. Buatlah anda ni weh. Nah. Kau tak payah lagi tu. Jadi ia semaya witi, ia semaya satu ka'a itu sebagai witi. Jadi hak dia wak kia mulai tadi itu berapa? 10. Bila cukup 10, wa yutiru bi wahidah. Nampak tu gambar tu? Dan mewitilah ya Nabi tu dengan serka'a semaya. Baik. Fa iza sakatal muazzinu min salatil fajri, maka apabila diamlah oleh tukebe daripada semaya fajar, ia kata ai min azani salati, daripada be bagi semayanya semaya fajar yakni semaya subuh. Nah. Kau anu teh. Fa iza sakata tu maksud anu ya kau anu teh. Jadi sudah daripada dia semaya witi satu rakaat, dia mau tak ada bel lagi tu. Dia mau tak ada bel lagi. Muazzin tu tak ada mari bel lagi. Semaya ya sudah lah. Tadi dia. Jadi duk mari tu muazzin duk dia. Tak ada mari bel apa lah. Pasal apa? Kerana waktu subuh belum lagi masuk. Ha, kita surah itu. Nah, tak ada pihak mari bepa lah. Kalau kita kot ni kot, dah, selain pada tak ada bepa, itu duk bunyi dah lah. Kadang-kadang duk bunyi sejik ni, duk kata, Alhamdulillah. Apa dah? Duk baca. Apa? Doa itu deh. Apa ni? Allazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ha tu. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ha tu. Subuh tak masuk lagi tu. Dia duk kata lagu tu tu apa tu? Nak suruh bangun sebagai wak persiapan untuk nak semaya subuh. Tak ada apa. Sebagai gerak orang lah. Gerak orang. Kalau kita nak kata gini, tak apa. Bangun subuh nak masuk dah weh. Bangun subuh nak masuk dah. Kata gitu, tak apa. Tapi kalau kata gitu, tu jadi kapung sikit je bang. Jadi kapung bunyi suara tak biasa keluar dakwah lah. Tak gitu. Ya amalah tu mari pada puak tabligh lah tu. Tak ada apa lah. Kalau dia mau kata, tak ada kena duk kata lagu tu tak ada lah hadis. Betul. Nak gerak orang. Nak gerak orang untuk jaga sebagai wak siapa subuh nak masuk dah. Ha, kita kata gini, tak apa. Hei, bangun. Hei. Bangun. Subuh ada 5 minit dah nak masuk. Ha, bangun. Tak ada apa lah. Nah. Lepas tu kita ni semalam tu ni tidur ni Allah mati dah weh. Tidur tu mati dah. Nah.
Lepas tu, boh dekat nak masuk subuh, Tuhan pun hidup kelik. Kita puji Tuhan sikit lah. Tak ada nyembik lagi selalu. Lalu tak tubik perkataannya, Alhamdulillahillazi ahyana. Puja dan puji bagi Allah yang telah hidup semula aku ni. Semalam tu yang mati dah. Ahya tu bila? Ba'dama amatana. Selepas daripada semalam yang mati suta. Itu dia. Wa ilaihin nusyur. Tak apalah laki akan datang. Aku nak klik cari dia pula. Itu. Jadi kita kata lagu tu pun tak apa. Atau kita nak panggil, nak luwik. Weh, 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 weh. Tak apa juga. Tapi jadi kampung sikit lah kalau buat lagu tu. Apa tak orang ni tak biasa keluar dah wah ni. Sebab kalau orang tak beli, dia tak luwik wah, wah, wah gitu. Nah, dia kata sana ni. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulai belakang tu, ya ajarlah tu. Nah gitu. Pada duk luwik riah, riah, riah lah. Nampak kau tu dah tu. Jadi waktu subuh tu tak masuk lagi. Setelah dia buat witir satu rekaat tu, subuh tak masuk lagi. Artinya tu kebel tu masih duduk diam, tak ada bel lagi. Itu kata, fa'iza sakatal mu'azzinu. Maka apabila diamlah oleh tu kebel, bel min solatil fajri, daripada semaya subuh. Ya tak ada bel lagi lah, moga subuh tak masuk lagi ni. Tu min solatil fajri buat gini. Yani min azani solatil fajri, daripada be bagi semaya fajar. Dalam keadaan tu kebe duk dia senyap tak ada mari be tu, wa tabayyana lahul fajru, dan nyatalah baginya, bagi muazzin oleh fajar. Masuk dah lah. Ia pun duk kuati. Ini masuk dah weh. Naik dah. Al-fajrus sadiq naik dah. Waja'ahul muazzinu. Tu. Dan datelah akan dia, akan Nabi, yani akan masjid dia. Waja'ahu, yani waja'a ila masjidihi. Mana kita? Dan datelah akan dia, akan Nabi, yani datel akan masjid dia. Datelah kepada masjid dia, al-mu'azzinu, jadi fa'il bagi ja'ah. Oleh tu kebeh. Itu dia. Bila tu kebe mari, patu dia be. Dia be. Nah, bila tu kebe mari, dia be. Moga masuk waktu dah ni. Bila dia be sudah, qama faraka rak'ataini khafifataini. Nanti. Qama dari mana solat. Berdirilah ia Nabi dan semayalah ia Nabi. Dan rokoklah ia Nabi. Rak'ataini dua rakaat. Dua rakaat mana hak ia buat tu? Khafifatain, ia ringkaslah oleh kedua-duanya. Tu. Jadi maknanya bila tu kebe tu mari be, sudah lirah pun sudah siap be tu, maka Nabi semayalah sunat subuh pula dua rakaat. Hak ni ia semaya dalam bentuk kerekah-rekah. Setengah ketika, tu tak boleh gitu. Setengah-setengah ketika lain pula, ia semaya panjang juga dia baca. Setengah ketika lain lagu tu. Bawa dia semaya dua rakaat sudah. Summat taja'a ala syikihil aimani. Ha, ni.
kemudian berbaringlah ia Nabi di atas lambungnya ia kane. Sudah dia wisale dua rakaat juga ia perubah lambung dia turun latah. Pala hadak hilir, kaki hadak hulu. Nah, lama mana tadi awak lagu tu tu? Hatta ya'tiyahul muazzinu lil iqamati, hingga datelah akan dia akan Nabi tu oleh tu kebe untuk qamat. Nah, ha, pada ketika tu ha, maka dia bengong naik hadam apa qamat. Wak sah sudah qamat, wak sah pun sudah siap semaya subuh. Ha, tu amalan dia. Aifa inka nabihi muqtada uslin irtasala wa illa tawadda'a. Gitu eh. Dia kata mana tu? Ha, akna. Jadi bila tu kebe tu mari be, be sebagai menanda, sebagai tanda kata masuk waktu subuh lah tu. Maka ia kata kalaulah Nabi itu ada di tubuh dia tu perkara yang memastikan mandi, ha, maka ia mandi. Wa illa dan jika tidak, kalau tidak tawaddoa ia ambil wuduk saja. Nah, lepas tu kalau wuduk ia dah, kalau wuduk ia dah, boleh jadi ia ambil semula pula hak mari dalam bentuk kata jadi. Ha, tu buat lagu tu. Ha, tu kata hatta ya'tiyahul muazzinu, hingga datanglah akan dia akan Nabi tu oleh tu kebe datang apa lil iqamati, untuk nak qamat pula. Ha, pada ketika itulah ayah pun bengoh bangun. Ha, untuk sembahyang subuh. Rawahu Muslim, telah meriwayat oleh akan dia akan itu hadis oleh Imam Muslim. Qauluha yusallimu baina kulli raka'ataini. Mana ya? Dalam mata hadis Aisyah wa Ma'sani. Yusallimu baina kulli raka'ataini. Ha tu. Bermula katanya kata Siti Aisyah, yusallimu baina kulli raka'ataini tu makna ke mana eh? Kata dia hakaza huwa fi Muslim, sebeginilah hakaza ai kama naqaltu. Ha, klik situ domain ya. Sebeginilah yakni seperti barang hak yang aku nakal bu di dalam kitab Riyadus Salihin aku ni, Imam Nawawi kata huwa fi Muslim, ialah sabit di dalam Sahih Muslim. Siapa ni? Ha tu. Eh, barangkali di dalam Sahih Bukhari ada berlainan sikit lafaz. Barangkali nak pergi kota tu. Nah. Wa ma'nahu, dan bermula maknanya, makna bagi hadis ni dan tujuan bagi hadis ni nak ayat mana? Yusallimu baina kulli raka'ataitu nak ayat lagu mana tu? Wa ma'nahu kata dia ma'da kulli raka'ataini. Kalau nak turut zahir tu dah memberi salamlah ya Nabi di antara tiap-tiap dua rakaat. Kok mana ya beri salam di antara tiap-tiap dua rakaat ya beri salam? Pahui dan no. Ha, lalu itulah ya mari syarah kata takut kita keliru. Imam Nawawi kata makna gini, ba'da kulli raka'ataini, mana kita memberi salamlah ya Nabi baina tu dengan mana ba'da. Nabi beri salam tu bila? Ba'da kulli raka'ataini, di antara tiap-tiap daripada dua rakaat semaya dia.
Artinya awak dua rakaat satu salat, dua rakaat satu salat, dua rakaat satu salat. Ha, awak itu. Ha, kena dah riwayat awak ni kata salatul laili masna masna tu. Ha, tu kata wa maknahu ba'da kulli raka'ataini. Ya ni yusallimu ba'da kulli raka'ataini, memberi salamlah ya Nabi kemudian daripada tiap-tiap dua rakaat. Beh. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dan diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anha qalat, berkata iyo Abu Hurairah. Ha tadi tu ya wak kita ya wak. Nah, pa tadi ya wak semata jaa. Hak ni dia suruh. Nabi kata iza salla ahadukum rak'atayil fajr, apabila sudah semayalah oleh seorang daripada kamu dua rakaat fajar. Saudara, bila sudah semaya sunat tu nak suruh buatlah nah eh, falyattaji' ala yaminih, maka hendaklah berbaring ia di atas lamukannya, lamukannya bagi ahadukum. Nah, itu dia. Sudah wisalah sudah siap. Ha, perubah ni. Perubah turun. Ha, ni lamukannya ni duk bapak latah. Kalau kita sini juga, kepala hadap hili, kaki hadap hulu. Buat itu. Kita kata, falyattaji' ala yaminih, ay akibah fa'lihimah. Selesai daripada perbuatan kedua tu. Dua rakaat saya. Perubahlah. Lambung dia tu di atas lambung kanan. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi bi asanid sahihatin, telah meriwayat akan ini hadis oleh Abu Dawud dan oleh Tirmizi dengan segala sanak-sanak yang sahih. Gak bila sanak tu sahih, pada waliknya mata pun sahih juga. Qala Tirmizi, telah berkatalah oleh Imam At-Tirmizi, ia kata hadisun hasanun sahihun, bermula hadis ni hadis hasan pada satu tariq, sahihun dan hadis sahih ai fi tariqin ukhra. Boleh kita kata itu ya istilah Tirmizi bila dia kata hadisun hasanun sahihun. Ulama surahnya boleh dua bahasa kita hurai perkataan dia tu. Habis itu summa qala babu sunnati zuhri wallahu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursal, Sayyidina Muhammad alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala asy-syaikhul muallif rahimahullahu ta'ala
wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatihi fid darain. Dan kata Syekh Suhaimi, apa dia? Dan ada pada sirat itu pegai, baca pegai. Apa dia pegai? Yang ini menyakut, menyakut penyakut galah, menyakut galah kita buat gahai popo tu. Duduk di mana pegai tu? Pada tepinya, tepi bagi sirat. Banyak tu. Ayap cocok dah tu tepi tu. Maka segala orang yang lalu masuk ia kepada syurga. Maka segala orang yang lalu, orang lalu mana? Orang lalu hak yang lepah, hak yang lepah. Orang lalu hak lepah ni masuk ia kepada syurga. Itu baca wakaf molek tu. Nah, maknanya bila lakuh, bila lakuh sirat terlepah, sebagai sana tak ada muka lain dah. Tapi lik sana tu tak ada muka lain dah. Tebing lik sana tu adalah syurga. Tak bila lepas sirat, masuk syurga dah lah. Itu. Itu kata dia. Maka segala orang yang lalu tu masuk ia pada syurga. Dan yang tergelincir kakinya masuk ia ke dalam neraka. Gobogi sama-sama tengok. Nyesakuk, nyebaruk kaki kok mana dengan berair tu. Akhir, gelepah lagi, gelepah lagi, jatuh pelung tu dalam neraka. Lalu masuk ia pada syurga. Dan yang tergelincir kakinya masuk ia ke dalam neraka. Ada juga hal-hal talpah. Nah, hal talpah jadi gelecoh kaki pokok tengah tu. Dah ia buku gelecoh kaki tak atas tengah tepi apa tak apa. Maka hatu tu pah kena aku. Siapa dia orang hak yang gelicir kaki tu, siapa dia? Iaitu orang yang kafir ju. Apa-apa tu? Nah. Hak tu kau boleh kata tak ada sore habuk lah hak lepas. Tak ada sore habuk hak lepas. Semua tu sakut dengan perai. Akhirnya nya heret kaki celuh turun dalam nuhus. Itu kata ia itu segala orang yang kafir jua. Dan demikian lagi wajib kita percaya pula haud Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia panggil benda sam'iyah juga ni. Nah. Jadi benda ni ni ala madkhala lirra'i. Ia panggil tak masuk dalam pemikiran akal kita. Cuma bila datang syarak wayak kata benda ni sungguh, maka kita kena ha. Apa Ia kata dan demikian lagi wajib kita, siapa dia kita? Yani ma'asyiral mukallafin. Segala puak-puak mukallaf ni wajib ke apa percaya pula haud bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu wajib kita kena pergi kata Nabi kita ni di akhirat esok Allah Taala bui pada dia tu sebuah qala'i
Hauk-hauk tu mana kolek. Tahewi kriyo sebuah kolek ai. Maklumlah moga Malaysia duduk dalam keadaan lapar, duduk dalam keadaan panah tain-tain, lapar lagi, dahaga lagi. Nah, maka sebelum daripada dia nak masuk syurga ni, Nabi padah pok-pok semua hak berhak masuk syurga, lagi minum air kolek ni. Itu panggil haud bagi Nabi. Maka makna haud itu kolam. Maka makna haud itu kolam. Kole itu pun tak perti lagi itu dah. Kole air itu. Pak kita sini kalau sebut kole itu tak pun perti lagi. Kalau kita koloh baya perti. Koloh air. Koloh air. Itu. Nah, satu pemberian Allah Ta'ala kepada Nabi kita. Ialah dia wui koloh air atau kolam air yang terbesar sekali untuk Nabi kita. Apa tu? Kerana keadaan Malaysia ni semasa duduk di padang mahsyar tu dia berapa ribu tahun duduk dahaga air duduk tak cukup, biasa tak biasa cukup air, tak biasa cukup apa tu. Dan kata Syekh Suhaimi, apa dia haut-haut tu apa dia tu? Iaitu lauk di atas bumi yang ditukarkan. Haut-haut ni dia kata, iaitu lauk jenis ufama lauk. Duduk di mana tu? Di atas bumi yang ditukarkan. Mana bumi yang ditukarkan tu? Dan iaitu bumi yang sangat putih seperti perak. Ia panggil Al-Ardul Mubaddal. Al-Ardul Mubaddal. Bumi yang sudah ditukarkan. Yang bersang yang sangat putih seperti perak. Iaitu empat persegi. Apa misalnya? Dan iaitu empat persegi. Panyenyo, panye bagi bumi, panyenyo panye bagi haut sana. Tiada lebih daripada letenyo. Ya ini sama panye. Buka dengan panye itu sama. Empat persegi panyenyo, iaitu empat persegi panyenyo, tiada lebih daripada letenyo, yakni pada pihak panye. Hanya sama je. Jadi empat segi lah. Nah, balik nung tu. Apa yang kata tadi? Tiada lebih daripada panyenyo, iaitu empat persegi panyenyo, tiada lebih daripada letrenya ajalah. Dan iaitu kole Nabi ni perjalanan sebulan. Dan iaitu kolam dia tu perjalanan sebulan. Yang ni sama dengan perjalanan sebulan untuk nak sapa jadi cukup sekeliling. Gitu. Iaitu perjalanan sebulan. Amat harum baunya. Wakah molek dah. Amat harum baunya, bau bagi itu hauk tadi daripada kasturi.
Bau gapo tu? Amat harum baunya tu, bau gapo? Amat harum baunya daripada kasturi. Bau apa tu? Bau air hok di dalam kolam. Daripada kasturi. Amat harum baunya, bau bagi haut tadi, jadi bau bagi air yang ada di dalamnya, amat harum dan amat serbuk baunya daripada kasturi. Itu nama bagi satu jenis bau itu. Dan baginya segala warna tiap-tiap minume yang di dalam syurga. Dan baginya, bagi haut ni pula, ada segala warna. Yani ada segala bagai warna-warna. Tak ada sekal lagi situ. Ada baginya segala warna, yani ada baginya segala bagai-bagai warna. Bagai-bagai warna mana? Tiap-tiap yang diminumkan, diletakkan. Itu syukur dah dia. Tiap-tiap minum yang di dalam syurga. Dan baginya segala warna tiap-tiap minum yang di dalam syurga. Mana ada rasa tak sakut wakah dah. Dan baginya segala bagai warna. Yani segala bagai-bagai warna tiap-tiap minume yang di dalam syurga. Bukan tak air basuh gitu dah. Nah. Dan adalah rasanya tiap-tiap rasa buah kayu di dalam syurga. Dan adalah rasanya rasa bagi haut, yakni rasa bagi air hok yang ada di dalam kolam tu. Rasa dia tu tiap-tiap rasa buah kayu di dalam dunia, di dalam syurga. Kata setengah harum baunya daripada kasturi. Kata setengah harum baunya. Kena tergede gini. Harum baunya, yakni harum bau airnya daripada kasturi. Dan putih daripada laban. Dan putih daripada laban. Laban tu susu, noyak terjenihnya. Dan sejuk daripada ambun. Air kole dia tu pula sejuk. Supa dengan air mung hak turun lek malam tu. Maka adalah dua seloran yang memacur daripada sungai syurga dan sejuk daripada ambun. Maka adalah dua seloran. Baca gitu. Maka adalah haut tadi dua seloran. Seloran.
Seorang rumah teh. Dua seorang. Dua seorang mana? Yang memacur daripada sungai Syurga. Dia ambil air hak dari sungai Syurga, mari ladung di dalam kolam dia. Dan gayungnya terlebih banyak daripada bintang. Pakai gayung juga weh. Tak ada pakai peli perapa tidak. Maka adalah ia gayung tu daripada emas dan perak. Tu kehebatan dia. Sina gayung ada gayung mah, ada gayung pula hok mari dalam betul ke perak. Dan barang siapa meminum akan dia. Dan barang siapa meminum akan dia, akan itu air kole tersebut tiada dahgo kemudian daripadanya. Tiada dahgo kemudian daripadanya selama-lama. Tak lagu dah. Jadi tanda situ sikit. Tiada dahgo kemudian selama-lama. Naknya kemudian daripadanya selama-lama. Kata setengah ulama. Kata setengah ulama. Dan jika dimasukkan dia. Dan jika dimasukkan akan dia. Ke neraka sekalipun. Ke neraka sekalipun. Maka kesesok dengan lapar dan dahgo tidak ada selama-lamanya. Entah apa itu. Ia kata sana, bagai siapa minum daripadanya, maka dia ni tiada dahgo selama-lama. Ia kata tak jaga, tak dahgo sana. Dan jika masuk neraka, ia kemudian daripadanya sekalipun. Tak hasil dahgo juga. Kawan ni belum daripada dia nak masuk neraka, ia boleh minum air kolam Nabi. Maka pada ketika cara buku, orang keraksi dia tu kata kena masuk neraka. Bila dia masuk hidup dalam neraka, nah, habuai dia kena bakar di api, waliyazabilah. Habuai dia dah kena selah di api dah ke apa tu, semua tu tak ada. Tak ada. Nah, bahkan semasa dia duduk di dalam neraka tu, seksa hok mari dalam betul ke dahga dan lapar tak ada juga. Pasal apa? Kerana dia boleh minum air kolam Nabi. Gitu. Satu kata tiada dahga kemudian selama-lamanya. Maka pertama-tama orang yang meminum akan dia. Maka pertama-tama, yani mula-mula sekali orang yang meminum kemudian daripada Nabi. Siapa dia? Ia telah muhajirin. Segala orang-orang yang berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Fuad ni dia boleh minum lepas pada Nabi.
Kemudian segala yang lain. Kemudian lepas pada tu pula boleh minum pula oleh segala yang lain. Bagi meminum. Kemudian segala yang lain bagi meminum segala umat ini sekaliannya. Kemudian segala yang lain lain pada umat dia. Kemudian segala yang lain bagi meminum segala umat ini sekaliannya. Tetapi kemudian segala yang lain bagi meminum segala umat ini sekaliannya. Ke mana ya nak? Dan barang siapa meminum akan dia tiada dahaga kemudiannya selama-lama. Maka yang pertama-tama orang yang meminum kemudian pada Nabi itu puak-puak muhajirin, kemudian segala yang lain. Segala yang lain bagi meminum segala umat ini sekaliannya. Tetapi mereka itu terbagi ia atas dua bagai. Ke mana yang royal eh? Lepas. Lepas daripada umat dia minum air kolam tu. Maka buat lain pula. Kemudian daripada Nabi itu fuak muhajirin. Terlepas dari Nabi, fuak-fuak muhajirin ni siapa? Iaitulah orang Mekah hak berhijrah daripada Mekah pergi ke Madinah. Lepas pada golongan muhajirin pula, kemudian segala yang lain bagi meminum. Bagi ke mako kita tu eh. Bagi dah. Bagi dah. Kemudian segala yang lain. Yani yang lain daripada puak-puak muhajirin. Termasuk puak ansar. Termasuk pula lain-lain pada puak tu. Kalau siapa tu? Siapa akhir-akhir zaman tu? Bagi meminum segala umat ini. Itu rasa-rasa kidah sikit. Itu rasa nak kata gini. Kemudian segala yang lain. Yang ni lain daripada puak-puak muhajirin. Lepas pada habis puak muhajirin. Puak ansar. Puak tu pula. Maka meminum, maka meminum segala umat ini sekaliannya, sekalian bagi segala umat. Atau hak orang takut makan kita. Tetapi mereka itu terbahagi ia atas dua bagai. Tetapi mereka itu sekalian umat ini ni terbahagi ia atas dua bagai. Satu bagai tiada ditolakkan daripada mereka itu. Hak ni ni boleh minum semata. Dan iaitu muttaqun. Hak ni ni ia panggil tolak talpah.
kok mana-mana pun boleh minum air kuala Nabi. Golongan pertama ia panggil golongan al-muttaqin, segala orang yang bertakwa kepada Allah. Dan satu bagai ditolaknya. Tu. Ada sepuak lagi nya tak leh. Tak leh minum. Bo nak minum jadi ukaralah. Tak leh lah, tak leh. Tu kata ditolakkan sekali-kali daripada minum. Ditolaknya. Dan yang ditolakkan itu, terbahagi pula atas dua bagai pula dah. Satunya ditolakkan sekali, dan yang keduanya ditolakkan keduanya. Iaitu muttaqun. Dan satu bagai lagi ditolaknya, dan yang ditolakkan baca tak kena tu, iaitu muttaqun. Dan satu bagai lagi ditolaknya, satu bagai yang ini daripada menghampiri kenaka kolam Nabi sana. Summa qala, dan yang ditolak itu terbahagi pula atas dua bahagi. Satunya ditolakkan sekali-kali, yang keduanya ditolakkan secara bermasa. Wallahu a'lam. Kata dia, dan yang ditolak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Qala asy-syaikhul mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatihi fid dar. Dan jika dihilangkan sekalian gigi iaitu 32 gigi, maka dengan hisapnya, dan jika lebih daripada dia sekalipun, maka wajib pada sekalian gigi itu iaitu 160 utuh. Kata dia, dan jika dihilangkan sekalian gigi, banyak mana sekalian gigi tu, iaitu 32 gigi. Itu kira penuh mulut atas bawah dah tu, 32 putung gigi kita. Jika dihilangkan sekalian gigi, maka dengan hisapnya, hisap bagi sekalian gigi, maka dengan hisapnya, hisap lagi. Dan jika lebih daripada diat sekalipun, apa? Hisap apa yang sana? Dan jika lebih daripada kadar dia sekalipun,
maka wajib pada sekelier gigi iaitu 160 utuh. Oh, tu banyaklah. Nah. Tu wajib bayarnya tu. Jadi 160 utuh. Kalau hak sanding tu ia menasa gigi, hak ni kena bayarnya 160, hak ni setengah usia dia seputar, iaitu 160 utuh. Dan disepenuhkan dia tu nafsin pada memotongkan dua bibir muluk. Mana dia dua bibir muluk? Ia telah bibir bawah, bibir atas. Dan pada memotongkan, dan kerana memotongkan salah sewaktunya, salah sewaktu daripada bibir muluk, wajib ianya disepenuhkan setengah diat jua. Kalau 100 ni 50. Dan disepenuhkan dia tu nafsin pula pada menghilangkan kalam sekeliannya. Menghilangkan kalam, iaitu menghilangkan sifat kalam yang ada pada seorang. Menghilangkan kalam, iaitu menghilangkan sifat kalam yang ada pada dia. Kena bayar juga tu, satu ekor utuh. Dan pada menghilangkan setengahnya, setengah daripada kalam, maka atas kodarnya, kodar bagi setengah. Kodar tu kira ke mana? Daripada dia, daripada dia. Dan segala huruf yang dihecehkan dia atasnya, maka dan pada menghilangkan setengahnya, maka wajib atas kodarnya daripada dia. Kodarnya, kodar setengah hak yang dihilangkan oleh seorang daripada dia. Dan segala huruf yang dihecehkan dia atasnya itu 28 huruf Arabiyah. Wakas itu. Dan segala huruf yang dihecehkan dia atasnya. Dia kata bau ni kan. Kalau kita menasakan gigi seputung, maka hukum ia yang kena bayar sekian. Hak ni gigi seputung tu kita tak ada memenasa, tak ada uak jadi punah. Cumanya lidah dia tu hasil daripada kita uak lagu tu, ia nak tutup taklih dengan semua huruf. Hak ia boleh pekeceknya dengan bibar apa huruf saja, hak ia pekecek jadi penuh makrak sungguh. Fah dah kita uak tu. Pada ketika tu kita kena bayar ke apa tu? Dan segala huruf yang dihecehkan dia atasnya itu 28 huruf Arabiyah juga. Tengok, ia tak saya sebut, ia tak boleh nak sebut huruf gapo. Ia tak boleh nak sebut huruf gapo. Berapa huruf ia tak boleh nak sebut yang menyebabkan kita wa'u karotah dia tu. Maka kita kena bayar tanggungnya dia lah. Maka jika logatnya lain daripada lughah Arabiyah, seperti kita tahu logat kita sini logat Melayu, dihecehkan dia akan dia atas segala huruf bagi lughahnya, lughah dia.
Royoh pada kata dia hece, dan jikalau banyak sekalipun pembayar yang sana. Jadi berapa huruf ayat tak boleh sebut yang hasil dari perbuatan kita, maka kita lah kena tanggungjawab bayar yang dia sana. Maka jika logatnya lain daripada logat Arabiah, dia cek juga. Misalnya kita kata lidah ya ni, ia nak sebut huruf ra tak leh. Dengan sahabat kita buat ukara atas dia tu, ia nak sebut ra tak leh. Kena bayar juga tu. Kena bayar. Dia hecehkan dia di atas segala huruf bagi logatnya. Dan jika banyak sekalipun. Dan disepenuhkan dia tu nafsin pada menghilangkan penglihatan dua mata. Kena bayar 100 juga. Dan jika dihilangkan penglihatan daripada satu mata, padanya setengah dia, 50. Kita buat ukara mata dia tu tak nampak kedua, kena bayar 100. Kita buat mata dia tu bukan tak nampak kedua, tak nampak saja, kena bayar separuh. Itu kata, dan disepenuhkan dia tu nafsin pada menghilangkan penglihatan dua mata. Dan jika dihilangkan penglihatannya satu daripada satu mata. Jawab ianya, padanya pada menghilangkan setengah dia juga. Summa qala, dan disepenuhkan dia tu nafsin pada menghilangkan pendengaran daripada dua telinga, dan pada menghilangkan dia daripada satu telinga setengah dia. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna 'uluman yanfa'una. Allahumma wasi' arzaqana wa nawwir qulubana waj'al a'malana khalisatan liwajhika al-karim. Allahumma ya 'alim, 'allimna min 'ilmika ma tardha bihi anna wa la tu'akhizna bima ta'lamu. Ya halim, khalliqna bi khuluqil hilmi warzuqna min daqa'ikal wa haqqiqna bihaqa'ika ilmika ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyad. Rabbana Allahumma zidna wa la taqus. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.